Apakah nabi tahu perkara yang akan terjadi? Apakah nabi tahu perkara gaib selain daripada apa yang diwahyukan? Tuan-tuan, nabi tahu tak benda raib? Hah? Hah? Tahu. Nabi tahu eh? Nabi dah tahu. Nabi tak tahu benda raib Melainkan apa yang Allah beritahu kat dia Sahaja Bismillahirrahmanirrahim Pernyataan Dr. Razami ini mengelirukan Kerana agama Islam Mengajar bahawa Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Memiliki ilmu ghaib Yang dikurniakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Di dalam kitab Fathul Bari bi syarhi sahih al-bukhari yang dikarang oleh ibnu hajar al-asqalani penerbit darul ma'rifah ma beirut jilid ke-9 muka surat 203 pengarang menulis wasa'iru ma kana an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yukhbiru bihi min al-ghuyubi bi'alamillahi ta'ala iyyah لا أنه يستقل بعلم ذلك كما قال تعالى عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول Selain apa yang dikabarkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dari perkara ghaib adalah daripada Allah. Bukannya Nabi mengetahui hal ghaib secara bebas iaitu tanpa memerlukan Allah Demikian itu sebagaimana firman Allah Tuhan jua yang mengetahui segala yang ghaib Maka ia tidak memberitahu perkara ghaibnya itu kepada sesiapa pun Melainkan kepada mana-mana rasul yang diredainya Apakah Dr. Rozaimi percaya bahawa Allah tidak reda terhadap Nabi Muhammad SAW Ini disebabkan Allah berfirman Alimul Ghaib فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول Tuhan jua yang mengetahui segala yang gaib, maka ia tidak memberitahu perkara gaibnya itu kepada sesiapa pun, melainkan kepada mana-mana Rasul yang diredoinya. Surah Al-Jin ayat 26 hingga 27 Justru itu, ayat ini membuktikan Nabi Muhammad SAW mempunyai ilmu ghaib kerana sudah tentu Allah meredai baginda. Betapa banyaknya ayat-ayat Al-Quran yang menunjukkan bahawa Nabi-Nabi mempunyai ilmu ghaib. Dalam satu kisah Nabi Yusuf AS, mentakbir mimpi tujuh ekor lembu kurus memakan tujuh ekor lembu gemuk. Bermaksud, rakyat jelata perlu menyimpan makanan untuk kemarau selama tujuh tahun lamanya. Di dalam kitab tafsir At-Tabari, jilid ke-16, penerbit Maktabah Ibn Taymiyah, Kahirah, muka surat 128. Pengarang menulis, وَهَذَا خَبَرٌ مِّنْ يُوسُفْ عَلَيْهِ السَّلَامِ لِقَوْمِ عَمَّا لَمْ يَكُنْ فِي رُؤْيَ مَلِكِهِمْ وَلَكِنَّهُ مِنْ عِلْمِ الْغَيْبِ الَّذِي أَتَاهُ اللَّهُ دَلَالَةً عَلَى نُمُوَّتِهِ wahujatan ala sidqih. Kabar ini adalah daripada Yusuf alaihi salam kepada kaum tentang apa yang tidak terdapat dalam mimpi raja mereka melainkan ia adalah ilmu ghaib yang dikurniakan oleh Allah kepadanya sebagai petunjuk tentang kenabian dan hujah atas kebenaran baginda. Nabi Isa AS mengetahui apa yang kita makan di rumah. Di dalam kitab Tahzibul Asma wal luad karangan Imam An nawawi terbitan Darul Kutub Al-Alimiyah Beirut, muka surat 47, pengarang menulis tentang mu'jizat-mu'jizat -mu Nabi Isa AS. Wa minha ikhbaruhu bil mughaybat. Allah Ta'ala ikhbaran anhu wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wama tadakhiruna fi buyutikum di antaranya ialah baginda mengetahui khabar-khabar ghaib firman Allah tentang baginda dan aku juga boleh memberitahu kepadamu tentang apa yang kamu makan dan apa yang kamu simpan di rumah kamu surah ali imran ayat 49 di dalam kitab sahih muslim karangan Muslim bin Hajjaj An-Nishaburi Jilid keempat Penerbit Al-Matba'ah Darul Kutub Al-Arabiyah Muka surat 2216 Pengarang menulis satu bab Babu ikhbarin Nabiyyi Sallallahu Alaihi Wa Alihi Wasallam Fima yakunu ila qiyamis sa'ah Bab penyampaian Nabi Sallallahu Alaihi Wa Alihi Wasallam tentang apa yang terjadi sehingga hari kiamat dalam muka surat berikutnya An Hudzaifah annahu qala akhbarani Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bima huwa kainun ila an taqumas saah diriwayatkan dari Hudzaifah yang berkata telah mengkhabarkan kepadaku Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam apa yang akan terjadi hingga kiamat. Hadis ini jelas menunjukkan Nabi SAW mengetahui khabar yang gaib. Ilmu gaib para sahabat Nabi Ibnu Taymiyah di dalam kitab Minhaj As-Sunnah An-Nabawiyah Jilid ke-8 cetakan pertama tahun 1986 muka surat 131 pengarang menulis satu bab فصل قال الرافضي الخامس إخباره بالغائب باب كتا كتا كلمة شيعة رافضة bahawa Ali radhiyallahu anhu memberikan khabar ghaib dalam muka surat 135 pengarang menulis amal ikhbaru bi ba'dil umuril ghaibah faman huwa duna aliyyin yukhbiru bi mithli dhalika Fa'aliyun ajallu qadran min dhalik. Adapun pemberitahuan sebahagian kabar gaib. Ada orang selain Ali yang memberikan kabar demikian. Maka Ali benar-benar layak untuk melakukan demikian. Wa fi atba'i Abi Bakr wa Umar wa Uthman. Mai yukhbiru bi ad'afi dhalika. Walaisu mimman yasluhu lil imamah. Walahum afdalu ahli zamanihim. ومثل هذا موجود في زماننا وغير زماننا di kalangan pengikut Abu Bakar, Umar dan Uthman ada orang yang berlipat kali ganda memberikan kabar ghaib. Mereka tidaklah berkelayakan untuk kedudukan imamah. Mereka tidak juga lebih baik daripada ahli di zaman mereka. Dan orang seperti itu wujud di zaman kita dan bukan pada zaman kita wa Huzaifat ibn al-Yamani, wa Abu Hurairah, wa ghairuhumah. Minas sahabati kanu yuhadithunan nasa biada'afi dhalik. bin al-Yaman, Abu Hurairah, dan selain mereka berdua dari kalangan para sahabat Nabi, menceritakan kepada manusia tentang khabar gaib berkali ganda. Ilmu Ghaib Ibn Taymiyah di dalam kitab Madarik As-Salikin karangan Ibn Qayyim Al-Jawziyah jilid kedua penerbit Darul Kitab Al-Arabi Beirut cetakan ketujuh muka surat 459 pengarang menulis wa akhbarani ghaira marratin bi umurin batinatin takhtassu bi mimma azamtu alaihi walam yantiq bihi lisani bukan sekali Ibnu Taimiyah memberitahuku perkara batin yang khusus tentangku yang aku berpegang tidak pernah lidahku ucapkannya wa akhbarani bi ba'd hawadith kibar tajri fil mustaqbal wa lam yu'ayyin awqataha wa qad ra'aytu ba'daha ba wa ana antaziru baqiyataha telah diberitahu kepadaku tentang sebahagian peristiwa besar di waktu akan datang yang belum ditetapkan waktu kejadiannya telah aku lihat sebahagiannya dan aku menantikan selebihnya Ilmu ghaib orang beriman dalam kitab Al-Fatawa Al-Hadithiyah karangan Ibnu Hajar Al-Haythami penerbit Darul Ma'arifah Beirut muka surat 312 pengarang menulis المؤمن يعلم الغيب ان بعض الاولياء قد يعلمه الله ببعض المغيبات. orang beriman mengetahui hal yang ghaib sesungguhnya sebahagian wali-wali telah diajar oleh Allah tentang sebahagian hal-hal ghaib karena itu jaiz aklan wa waqi'an naqlan ini disebabkan pengetahuan ghaib diwajarkan oleh akal dan realiti. إذ هو من جملة الكرامات الخارجة عن الحصر على ممر الأعصار فبعضهم يعلمه بخطاب وبعضهم يعلم بكشف هجاب بكي سستنع orang مغتهوي dengan أجبان dan سبهجان مغتهوي dengan بنين كبن هجاب وبعضهم يكشف له عن اللوح المحفوظ حتى يراه sebahagian daripada mereka disingkapkan baginya lauhul mahfuz sehingga dapat melihatnya. Di dalam kitab Fathul Bari, seperti cetakan sebelum ini, jilid ke-11, muka surat 347, pengarang menulis, وَلَا يَمْنَعُوا مِنْ ذَلِكَ ظَاهِرُ قَوْلُهُ تَعَالَى عَالِمُ الْغَيْبِ فَلَا يُزْهِرُ عَلَى غَيْبِهِ أَحَدًا إلا من ارتضى fa رسول فإنه لا يمنع دخول بعض أتباعه معه بالتبعية tidak ada halangan daripada demikian itu pada zahir firman Allah yang maha kuasa mengetahui perkara gaib maka tidaklah ia menzahirkan kegaibannya kepada seseorang pun kecuali orang yang diredainya daripada kalangan Rasul sesungguhnya tidak ada halangan sebahagian pengikut Nabi turut mengetahui ilmu ghaib bersama baginda. Justru itu, persoalan yang perlu dijawab oleh Dr. Rozaimi di sini ialah sekiranya para sahabat Nabi, orang beriman dan Ibnu Taimiyah mengetahui ilmu ghaib, kenapa Dr. Rozaimi menafikan ilmu ghaib pada Nabi sallallahu alaihi wasallam?